Pita, nama ni tour mana ni? Boy, long boy, orang dah dura. Bike doa ya? Bike doa. Bike doa orang dah ni macam mana? Aku ni. Enjoy mantap fire apa? Santun apa nanti? Aku mesti orang dah tahu orang jadah bateri orang. Ha, tour ini dia pun lupa. Ini tu baru nol le, baru nol le. Matter change ni. Kode dah, madam dah one set deh tu nada. Anjir. Jadah darat apa ya sa? Oh mantap itu. Aku ni kadalnya dulu, bukan ni bela dulu. What taste apa ya sa gende? Anja. Dah na jauh itu lagi ya? Aku kode ni madam ego ini. Jadi alpha tu orang ni bishaya gende, ini jadi itu dulu. Enak jalan cina ya? Orang ni madam ego ini. Madam ego tu tu orang ni jadu muzik ini aja. Inca ni. Dah dah tiru pun ni. Burdu burdu jadi tu ni teriak. Anja. Anja muzik ni dia na. Boleh ra? Ati an mandai agi teri. Aku mantap sarwa sahder na ya. Aku budu. Ini tour bandar mana? Yang kelu la plan mana tita tour bayra? Anja. Dura. Yang kelu mana liga? Mana liga? Nikel. Inca apa pun? Bike dua ini. Bike dua? Nikel bike itu mula bayar. Pohon aga edde main itu, bersa, betul. Ini tarun di kund. Tarun itu ini gadi la berundur. Pani itu tyre jaran, jar tu burun. Burun tu ini gadi itu mulai pohon dah. Ier boh pun, macam ni kele. Yang ni dia bike tu. Kalau macam podi yang dalam tikku ni kele, macam podi. Ye, bike tu berci apa nta? Bike tu berci. Berci berci. Car tu boy. Car tu moon aru boy. Best. Car tu. Nda. Ni kele moon aru ke car tu boleh rende mereka. Car tu boleh na ke dulu tu macam lori batun. Lori tu ide kincap bot, aina top kincap ban naga incap pun, incap pun. Apa anda radde jangan tu tarik bapun tu. Yang ane cian tu lai tu walpun buat tu yang baru. Nikle baru ara. Enna friend tu nikle baru ara. Ye, berci, berci, berci. Santos, wheel berci. Car berci engkau. Car berci, na betul. Ancah na bike la berci, car la berci. Agak alih deh, tu bus sedu boy. Bus sedu sirade gati boy. Orang jiran tu potu baru ka. Potu baru ara. Aku dah ne. Itu sirade gati kincane pertolong bawa ni bus. Ardhe itu naga break failan. Break failan itu malah gundi urun. Podi anla dikku. Yang ane cian lo anji kami istri sepalga, gilga batun yang antu. Nikle kun tera tiro. Anca na tour e borci. Yang ni di, yang si di lalope. Inda ke yang nikle ur cerer ni nici. Ya pandan ala negatif aja. Yang apa? Anca ni tu negatif.